Kita bersama dengan Yang Mulia Ustazah Dr. Hajah Umi Faiza binti Haji Abdul Rahman, iaitu pensyarah di Pusat Penataran Ilmu dan Bahasa UNISA selaku penyelaras kurikulum. Dan kita akan bersama dengan Yang Mulia Ustazah Doktor, iaitu dalam bicara jati diri, iaitu untuk bersama melindungi. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, selamat pagi Ustazah Doktor. Selamat pagi, ya. Selamat pagi Is dan Intan. Alhamdulillah, boleh mendengarkan kita dengan jelas, ya? Boleh, Alhamdulillah. Alhamdulillah, sehat pada pagi ini kita mengharapkan, ya. Ya, baik. Sihat, Alhamdulillah, insyaAllah. Alhamdulillah, baik. Ya. Jadi Ustazah Doktora, kita berbicara mengenai dengan untuk bersama melindungi. Jadi apa kepentingan untuk para belia mempunyai jati diri yang tinggi atau kental ini? Okey, terima kasih Intan dan terima kasih Ramai Pagi kerana menjemput bagiannya untuk berkongsi dalam sesi wawancara Ketania. Jadi isu jati diri ini penting untuk dibahaskan, terutama sekali dalam kalangan belia, yang mana jika Ketani memandang ringan isu jati diri ini, ia boleh menjadi kebimbangan masyarakat. Kerana Ketani tahu generasi muda ini terkenal dengan sifat-sifat seperti ingin mencuba sesuatu yang baru dan mudah terikut-ikut. Kalau ia mencuba atau terikut sesuatu perkara yang baik atau alhamdulillah, tapi jika sebaliknya itu yang dirisaukan. Jadi para belia ni expected untuk memiliki sifat jati diri yang kental, kerana belia ni seperti mana yang balik kena cakapkan, merupakan generasi harapan bangsa yang bakal menerajui negara pada masa akan datang dan pada masa ini juga. Jadi jati diri ini ia terbentuk berdasarkan pengaruh keluarga, agama dan budaya masyarakat setempat. Jadi jika jati dirinya kental, ia akan ada keteguhan hati dan kekuatan jiwa. Jadi kenapa jati diri ini penting? Balik-balik kena bahaskan kerana ianya menjadi teras dan lambang kepribadian seseorang individu, sesuatu bangsa dan sebagainya. Dan jati diri ini penting juga sebab ia merupakan identiti Ketani. Dengan identiti ini orang kenal Ketani kan. Jadi kalau betul. orang memiliki sikap yang teguh, rajin berusaha, orang akan kenal ya tu rajin tu. Tapi kalau sifat yang sebaliknya, orang pun akan kenal Tani dengan jati diri yang Ketani miliki tu. Pasal itu ia penting, especially masa ni kalau Ketani lihat cabaran itu pelbagai dalam era globalisasi, era pandemik ini lagi kalau jati diri itu orang dah kuat, maka ia akan mudah rapuh menghadapi apa jua cabaran dan ujian dalam kehidupan itulah. Baik, Alhamdulillah ya, bila sebut Yang Mulia Ustazah Doktor tadi menyebut mengenai dengan pandemik, mengenai dengan jati diri. Jadi kita ingin mengetahui dengan lebih rincinya lagi, ya. Jadi Yang Mulia Ustazah Doktor, apa kaitannya jati diri ini dengan sukarelawan, terutama dalam Ketani berhadapan ataupun dalam Ketani berada di musim pandemik ketika ini? Mungkin dapat dijelaskan, silakan. Okey. Ya, okey, terima kasih Esa. Sama. Jadi jika seseorang itu ia ada jati diri yang tinggi, yang kuat, ia ada kekuatan jiwa, jadi ia bermotivasi tinggi untuk melakukan apa jua perkara-perkara kebajikan yang mendatangkan manfaat kepada diri dan masyarakat. Yang pertama ia ada motivasi tinggi. Yang kedua ia akan jauh dari sikap individualistik. Pentingkan diri sendiri, memikirkan ia saja. Yang penting ia saja yang dah kena COVID ni. Cumatilah. Tetapi kalau ada jati diri yang tinggi, ia akan ada sikap empati yang tinggi, sentiasa peduli. Ia ingaukan dirinya, orang lain, keluarganya, bahkan masyarakat. Dan orang yang ada sikap jati diri ini, ia ada empati yang tinggi, rasa simpati arah orang lain itu tinggi. Dan bahkan ini nampak ni, kalau belia ni dalam ruang lingkup keluarganya, ia ingau kalau ada keluarganya dalam kesusahan. Dan kalau keluar lagi ke ruang lingkup masyarakat, ia akan memikirkan apa yang dapat dibuatnya untuk masyarakat ini, especially kalau kita ni lihat dalam keadaan pandemik ini, jati diri ini penting. Kalau kita ni tidak ada jati diri ini, maka masyarakat ini tidak akan ada sikapnya orang bersama melindungi satu dengan yang lain. Dan bila ia peka, peduli, ia akan mencari apa yang dapat dibantunya sebagai seorang belia, anggota masyarakat. Contohnya, ia memikirkan apa projek yang aku buatnya. Kalau dia berani keluar rumah, apa kan dipikirnya dari media sosial, macam mana ia akan menyebarkan orang awareness ataupun kesedaran tentang pandemik COVID-19 ini kepada orang lain. Jadi jati diri ini penting sebabnya
ia macam natural ada sikap ingin menolong orang lain itu dengan apa juga keadaan ia berada ataupun potensi yang ia miliki dari sudut idea ke tu, dari sudut tenaga, dari sudut kemahiran, dia ingin membantu masyarakat bahkan negara ketania yang masa ini dilanda second wave COVID-19 inilah. Ya, di samping kita meluahkan sensitiviti kita ya, ataupun rasa Betul, sama-sama ketani orang merasakan senang, sama-sama kita merasakan susah. Juga pada pagi ini Yang Mulia Ustazah Doktor akan kami paparkan beberapa gambar-gambar ya untuk tetapan kita bersama, mungkin nanti dapat diberikan penjelasan juga ataupun pencerahan. Jadi Intan, apa ingin ditanyakan? Ya, jadi Yang Mulia Doktor, apa yang dimaksudkan dengan sukarelawan atau berkhidmat pada masyarakat ni? Okey, terima kasih Intan. Jadi kalau kita ni melihat term sukarela, sukarela tu ya suka dan rela. Bila disebut suka dan rela di sana, ia tanpa paksaan, tanpa perlu disuruh-suruh. Cuma tu maksudnya ia sendirinya voluntarily, dia mau, ia suka, ia mahu membuat perkara itu. Ia memang passionnya ingin menolong orang lain dan sebagainya. Dan dalam masa yang sama, bila kita disebut sukarelawan di sini, ia tidak berharap apa-apa jua balasan. Itu bonus dia tu. Dia berharap apa jua balasan, apa jua imbalan, dia berharapkan hadiah, dia berharapkan yang orang minta balas balik, pasal itu dinamakan sukarela. Pasal itu bila kita ni melakukan sesuatu perkara, sesuatu pekerjaan tanpa yang orang minta balas balik kan ya, ataupun dalam istilah agama kita ni ikhlas, insya-Allah, ia akan sendirinya mendevelop kebaikan-kebaikan yang tanpa sedar ianya wujud. Sebabnya bukan mudah sebenarnya untuk orang menerjunkan diri dalam bidang sukarelawan ini. Banyak benda-benda yang kita ni kan fikirkan, yang orang rasa hati lagi, rasa yang orang sabar, banyak kan ya natural of khidmat masyarakat ini, ia banyak mendevelop skills ataupun akhlak-akhlak yang sebelum ini kita ni ada, dan rupanya bila kita ni terlibat dalam khidmat masyarakat, tiba-tiba rupanya ada akhlak ni. Cuma tu pasal itu sukarela ni ia tanpa paksaan, tanpa perlu disuruh-suruh, tapi ia memerlukan motivasi, ia memerlukan dorongan, ia memerlukan contoh daripada orang sekeliling. Pasal itu kadang-kadang kalau kita ni melihat, ia tu sekian-sekian, ia terlibat sukarelawan bagi, ia pun mau ikut pasal ada motivasi, ada dorongan untuk ikut ke sana. Contohnya cuma tu. Jadi alhamdulillah itu dia baru saja telah pun dihuraikannya oleh Yang Mulia Ustazah Doktor mengenai dengan sukarelawan ataupun berkhidmat pada masyarakat. Jadi selain yang telah pun dikongsikan ya oleh Yang Mulia Ustazah Doktor, jadi apa kebaikan yang lain yang dapat diperolehi dari khidmat masyarakat ini? Okey, baiklah. Jadi kalau kita ni melihat kebaikan khidmat masyarakat ini banyak benar. Walaupun kalau dari sudut zahirnya orang melihat berapa tokoh payah-payah, berapa tak susah-susah menolong sana menolong sini, orang indah je bergaji, cuma tu indah je kena bayar. Kadang-kadang ada sikap masyarakat yang cuma tu kan. Tapi sebenarnya bagi diri individu tu sendiri banyak kebaikannya. Yang pertama yang boleh saya kongsikan Ais dan Intan, ia lebih bijak mengatur ataupun menyusun masanya. Nampak tu kalau saya sebagai pensyarah nampak ni, kalau student yang biasa sibuk ni dengan aktiviti luar ataupun aktiviti khidmat masyarakat, ia akan lebih pandai menyusun masanya. Pasal menghargai ia tahu masa. ia orang yang sibuk. Contoh, ia menghargai masa. Betul. Ia akan tahu menilai apa perkara yang prioriti, apa perkara yang urgent kan dilaksanakan dalam jadual seharian itu. Maka bila bijak mengatur masanya, ia indah ada masa untuk membuang masa. Contoh pasal ia banyakkan dibuatnya, ada meeting dia, ada yang orang turun padang dan sebagainya. Itu yang pertama. Yang kedua, belia ataupun individu yang banyak terlibat dalam khidmat masyarakat ini, ia akan ada punya rasa percaya diri yang tinggi. Confidentnya tinggilah berbanding dengan orang lain. Sebabnya masa khidmat masyarakat itu mau tidak mau tadi terpaksa bercakap dengan orang, tadi terpaksa negotiate dengan orang. Kalau tidak macam mana mereka menjalankan khidmat masyarakat. Dan lama-lama sikap ini, ia rupanya orang yang tidak confident lama-lama jadi confident. Cuma tu kan kadang-kadang ada yang born to be not to be so confident. Tapi rupanya ia khidmat masyarakat, kerja-kerja sukarelawan ini ia boleh mengasah dirinya
untuk ia berani tampil ke hadapan untuk memberikan idea walaupun kadang ideanya tertolak dan sebagainya. Ia berani untuk tampil ke hadapan. Dan ketiga, antara kebaikan khidmat masyarakat ini adalah soft skills. Soft skills ini yang kita ni tahu, ini antara perkara yang dilihat kalau orang mengambil keraja masa ni jarang pulang orang melihat sijil sijil is another thing tapi soft skills kalau kena lihat apa pengalamannya sebab dalam khidmat masyarakat ini soft skills memang terpolish, ia akan sendirinya terlatih. Contohnya ia ada sifat kepimpinan yang tinggi, ia dapat membina networking dengan orang lain, komunikasinya pun sendirinya akan improve jua. Okay, selain itu jua Intan, kalau kita ni lihat kebaikan khidmat masyarakat ini ia memberi kesedaran, ini penting kesedaran kepada diri belia untuk lebih menghargai kehidupan, untuk lebih bersyukur dengan apa yang ia ada. Mana tak hinda jua kalau kita ni sendiri terlibat mengantar barang ke rumah orang-orang yang memerlukan, ke rumah orang-orang ni orang kanak-kanak, anak yatim dan sebagainya, ia sendirinya develop rasa simpati, rasa empati dan kita ni melihat, merefleks pada diri kita ni sendiri. Syukur, kita ni ada indong syukur, kita ni cukup makan sebab dalam kerja-kerja khidmat masyarakat ini ia akan membuatkan kita ni rasa mudah kasihan kepada orang lain. Dan bila kita ni ada rasa kasihan arah orang lain ini, ia akan menimbulkan rasa syukur ni orang dengan segala apa yang Allah berikan dalam kehidupan kita ni itu. Itu antara kebaikan khidmat masyarakat insya-Allah. Ya, bila kita sebut yang mulia Ustazah Doktor tentang kesedaran dan juga bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan nikmat yang diberikan kepada kita apatah lagi dalam ajaran agama Islam. Kita dituntut dan digalakkan untuk sama-sama membantu, tidak memilih agama, bangsa ataupun warna kulit Kita kena membantu Itu adalah ajaran yang mulia yang diajarkan kepada kita, apatah lagi kita sebagai seorang Islam. Jadi bagi pandangan yang mulia Ustazah Doktor sendiri, mungkin dapat dijelaskan lagi dan diberikan pencerahan lagi mengenai dengan perkara ini. Okey, terima kasih Esa. Sama. Jadi kalau kita ni melihat agama Islam itu sendiri, masya-Allah agama yang alhamdulillah hanya orang memang ada dalam agama benda tolong menolong ni, sukarelawan, peka kepada orang lain dan ia merupakan mengamanah Allah Subhanahu Taala mengamanahkan kita ni kepada manusia untuk sentiasa tolong menolong kepada masyarakatnya. Kalau kita ni lihat dalam surah Al-Maidah ayat 2, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan. Sadaqallahul azim. Dan tolong menolonglah kamu dalam mengerjakan kebajikan dan takwa dan jangan tolong menolong dalam perbuat dosa dan pelanggaran. Jadi ayat ini sendiri bila kita ni memikirkan ta'awanu tolong menolong dalam kebaikan dan at-taqwa ini, tolong menolong dalam kebaikan. Apa juga kebaikan? Contohnya dalam pandemik COVID-19 contohnya kalau orang dah ada mask, tani berikan mask, orang dah ada makanan, tani antar makanan of course dengan mematuhi SOP dan sebagainya. Dan perkara ini kalau kita ni motivasi daripada Al-Quran ini bila ia datang daripada kita ni memahami ini merupakan perintah Allah Subhanahu Wa Taala, bukan saja tani dapat kebaikan yang saya huraikan tadi bahkan tani dapat pahala dan saham di akhirat. Dan benda ni ia sangat sebenarnya penting untuk kita ni memahami why ataupun kenapa kita ni melakukan sukarelawan, kenapa tani kan menolong orang lain, kerana ia merupakan perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Dan bila kita ni melaksanakan ataupun mengerjakan perintah Allah Subhanahu Wa Taala dengan betul mengikut syar'i, insya-Allah tani akan beroleh pahala di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Dan bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, baginda mengatakan, barang siapa memudahkan orang yang dalam kesulitan, Allah memudahkan urusannya di dunia dan akhirat. Jadi siapa yang dah mahu ni kena mudahkan urusan di dunia dan di akhirat, ia akan kena mudahkan. Kalau tadi memudahkan orang lain, Allah akan mudahkan kita ni. Jadi special sebenarnya kita ni menolong orang lain ini insya-Allah.
dan mudah-mudahan kita ni sentiasa termotivasi untuk melaksanakan apa jua perintah Allah Subhanahu Wa Taala insya-Allah. Betul sekali ya. Jadi sebetulnya bukan sedikit atau banyak yang menjadi ukuran yang mulia Ustazah Doktor ya. Yang penting adalah keikhlasan. Betul. Itu yang dipandang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, silakan Intan. Jadi yang akhirnya yang mulia Ustazah Doktor, jadi mungkin ada saranan ya dari Ustazah sendiri kepada mereka yang ingin tapi agak malu ya untuk melibatkan diri dalam sukarelawan. Silakan. Okay, alright, terima kasih Intan. Jadi mungkin dalam masa yang singkat saja, kita ni tahu yang kita ni dilahirkan dengan keistimewaan yang banyak Allah bagi. Dia semestinya menolongani dengan banyak bercakap ataupun hanya orang mesti je tampil ke hadapan. Kadang-kadang kadang-kadang tadi dia ada potensi tu rupanya dengan terlibat dengan sukarelawan ataupun khidmat masyarakat, Allah beri potensi yang lebih baik. Betul. Dan yang paling penting lagi, jangan teragak-agak, sebab kita ni teragak-agak ni tadi mikirkan malu, ia pandai bercakap, ia pandai memikirkan, aku dah pandai. Kalau tadi terus memikirkan macam tu sampai bila-bila kita ni tidak akan terlibat dalam khidmat masyarakat. People say, orang, the first start is always the hardest. Macam tu kan. Tapi kalau sudah tadi terlibat, insya-Allah kita ni akan enjoy and akan ada passion. Bahkan kita ni mencari-cari apa lagi khidmat masyarakat yang kita ni kan buat, insya-Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Itu dia mutiara ilmu yang telah dikongsikan oleh tetamu kita yang sungguh memberikan ataupun membuka minda kita agar kita menjadi insan yang lebih ikhlas lagi dalam membantu ataupun menjadi sukarelawan ya, tanpa mengharapkan sebarang balasan. Terima kasih kita ucapkan ya kepada Yang Mulia Ustazah Dr. Hajah Umi Faizah di atas perkongsiannya. Jumpa lagi. Selamat bertugas. Assalamualaikum. Terima kasih kembali sampai pagi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.